إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. Saya nak tarik perhatian kepada Al-Quran, ikhwani. InsyaAllah kuliah tak panjang, rasa 15 minit sahaja. Cuma nasihat saya insyaAllah, ikhwani, jangan tinggalkan Al-Quran, ikhwani. Wallahi Al-Quran sangat penting. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut bagaimana orang kafir paling susah, perkara yang paling menyusahkan dan menyakiti hati orang kafir adalah Al-Quran. Sebab Al-Quran, ikhwani, saya teringat satu kata. Kata Al-Imam Masruq Ibn Al-Ajda' rahimahullah. Al-Imam Masruq Ibn Al-Ajda' Al-Imam Masruq Ibn Al-Ajda' قال ما في القرآن ما في القرآن نعم ما في القرآن آية إلا هي إلا وهي ترد على أهل البدع إلا أننا لا نهتدي إليها. كتب مسروق ابن الأجدع رحمه الله ما في القرآن آية إلا وهي ترد على أهل البدع. Tidak ada satu ayat dalam Quran melainkan dia membidas ataupun membantah ataupun melenyapkan syubhah أهل البدع. إلا أننا لا نهتدي إليها. Tetapi kata Masruq Ibn Al-Ajda' rahimahullah, tabaan Masruq Ibn Al-Ajda' antara kibar tabi'in, dia adalah anak murid Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi Al-Quran ni, ikhwani, kelebihan dia boleh habiskan ataupun matikan hujjah ahli bid'ah. Dan ahli bid'ah, ikhwani, tak kira Jahmiyah ataupun Mu'tazilah ataupun sealiran dengan mereka yang mentakwil sifat Allah, yang menolak, yang menafikan sifat Allah Subhanahu wa taala, Al-Quran يرد عليهم. Ayat Al-Quran akan membidas dan akan membalas dan akan membatalkan hujjah yang mereka pakai. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata apa? Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Fussilat, tengok ikhwani, Allah kata apa? وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. Orang kafir berpesan di kalangan mereka, لا تسمعوا لهذا القرآن, jangan kamu dengar Al-Quran. وَالْغَوْا فِيهِ, buat bising. وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ, supaya kamu menang. Subhanallah. Jadi ikhwani, Al-Quran ni sebenarnya kelebihan dia banyak. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga dalam surah Fussilat juga, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fi an-nar khayrun amman yati aminan yawmal qiyamah i'malu ma syi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ikhwani, boleh tengok tak ayat ni? Surah Fussilat. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Naam, ayat 40. Afaman yulqa fi an-nari khayrun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala kata innal ladhina yulhiduna fi ayatina. Tengok, mereka yang yulhidun, yakni mereka yang menolak dan menafikan apa yang ada dalam Al-Quran. Kan Allah subhanahu wa ta'ala kata dalam surah Al-A'raf, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. الله سبحانه وتعالى له الأسماء الحسنى والصفات العلى. إخواني paling indah sekali dalam tauhid menegakkan isim-isim dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling tinggi sekali. Kita ni dicipta untuk apa? Kita dicipta untuk agungkan Allah, untuk esakan Allah, untuk tauhid Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Allah kata walillahil asmaul husna fad'uuhu biha walillahil asmaul husna. Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai nama-nama yang indah. Huwa al-Ali. Huwa al-Ali. Al-Ali. Allah yang tinggi. Ha. Tengok. Mari Jahmiyah. Mari nifatul sifat. Mari buat apa? Allah bukan di atas. Allah di mana-mana. Ataupun Allah tidak bertempat. Padahal, antara isim Allah, Allahul Ali. Huwa al-Qahir. Al-Qahir. Taib. Kalau saya kata, ya Allah, ya Qahir, ya Qahar. طيب, bukankah aku panggil nama Allah? Itulah. Itulah kita panggil tauhidu asma'illah. Tapi Allah kata walillahil asma. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, antara doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa kata? Ha. Antara sumpah Rasulullah, la wa muqallibil qulub. Ha. La wa muqallibil qulub. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumpah dengan Allah, apa Allah nama apa? Wa muqallibul qulub. Rasulullah kata, tidak, demi yang berbolak, yang membolak balik hati manusia. Tapi bagaimana Allah membolak balik hati? Ya, Allah membolak balik hati manusia. Ya, Allah boleh buat belaka. Dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, inna, dalam hadis sahih, inna qulubal ibad baina isba'aini min asabi'i ar-Rahman yuqallibuha kayfa yasha. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم سنأتي ساتو لقي حديث نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن قلوب العباد إن قلوب العباد بين إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن. Hati-hati manusia dicelah dua jari Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha'. Taib, ini sifat Allah. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau Rasulullah nak sumpah, dia kata apa? La wa muqallibul qulub. Tidak. Demi Allah yang membolak balik hati manusia. Kenapa kita nak nafikan sifat Allah? Salah. Sepatutnya kita sebut semua sifat Allah. Tapi ada gulungan yang akan menta'tilkan dan menafikan sifat Allah. Al-Jahmiyah. A'da'ullah. Sebab tu Allah subhanahu wa ta'ala kata walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Fad'uuhu. Doa kepada Allah dengan nama Allah yang indah. Ya Qahhar, ya Ali, ya Rahman, ya Wahidu, ya Ahad. Ini nama Allah. Kita mengagungkan Allah, mengesakan Allah dengan nama dia. Ya Wahidu, ya Ahad, ya Fardu, ya Samad. Hatta ikhwani. Aywa. طيب ada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan sifat Allah. Rasulullah kata a'udzu biwajhik. Aku mohon perlindungan dengan wajahmu. Wajah Allah. طبعا hadis ini rawahu al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Rawahu fi sahihihi. Rawa al-Imam Al-Bukhari lamma nazalat hadhihi al-aya. Kan ada satu ayat dalam Quran, Allah turunkan ayat ni. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Bila turun ayat ni, ayat ni Rasulullah risau. Rasulullah takut. Allah kata قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Allah subhanahu wa ta'ala yang mampu
hantar azab kepada kamu min fawqikum. Azab daripada atas. Minta maaf, ikhwan. Naam. Tak ada lain tadi. Izan, bila turun ayat ni, قُلْ هُوَ الْقَادِرُ Surah Al-An'am. قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ Allah subhanahu wa ta'ala kata, Allah mampu. Naam. Untuk turunkan azab daripada atas kamu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, a'udzu biwajhik. A'udzu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, a'udzu biwajhik. Rasulullah kata, aku mohon perlindungan dengan wajahmu ya Allah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kita bahawasanya kita nak minta perlindungan, kita boleh minta dengan sifat Allah. Kenapa ikhwani? Kenapa kita boleh minta dan mohon perlindungan dengan nama Allah ataupun sifat dia? Kerana ini adalah satu ibadah. Baik. Bila kita salat, minta maaf. Tak tahu. Apa ikhwani, bila kita baca Al-Quran, kita dapat pahala. Kenapa? Kenapa? Bukankah Al-Quran penuh dengan sifat Allah? Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Qawi, Al-Ra'uf, Al-Rahim, Al-Ghaffar, Al-Mutakabbir, Al-Qawi. Minta maaf, ikhwani. Lain. Tak ada lain. Okey, sekarang ni. Baik. Saya ulang balik. Kenapa bila kita baca Al-Quran? Apakah sebab bila kita baca Al-Quran dapat pahala? Siapa boleh jawab? Ayuhah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala suruh kita baca Al-Quran? Allah kata apa? Utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salat. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab. Kenapa ikhwani bila kita baca Al-Quran dapat pahala? Kerana Al-Quran mengandungi nama Allah. Al-Quran mengandungi semua sifat Allah. Kita bila baca Al-Quran, kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ayuhah. Nampak tak ikhwani? Dan sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Kita sebenarnya diwajibkan doa dengan nama Allah. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila turun ayat yang saya baca tadi, qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaykum min fawq قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ أَوْ مِّن تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ Allah subhanahu wa ta'ala yang mampu untuk turunkan azab atas daripada kamu. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ayat ini, قال أيوة أسماء والصفات أحسنت أبا أحسنت أخي أحمد. Bila Allah subhanahu daripada atas kamu, apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan wajahmu? Awak rasa Jahmiyah akan sebut wajah Allah? Tak akan. Sebab dia nafikan. Kenapa mereka tak jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kenapa? Khoi minta maaf banyak. Tak tahulah internet kenapa ni. La haula wala quwwata illa billah. Sebab saya bawa kereta kan. Tayib. Izan, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni, قُلْ هُوَ الْقَادِرُ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ Allah subhanahu wa ta'ala mampu hantar azab atas atas kamu daripada atas kamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala a'udzu biwajhik. Aku mohon perlindungan dengan wajahmu ya Allah. Jadi sebab tu ikhwani, kalau kita kahwin, bukankah kita kahwin dengan kalimatullah? Kita kahwin apa? Bagaimana kita kahwin? Minta maaf. Minta maaf. Soalan saya. Sebelum kita mengkahwini ataupun menikahi seorang wanita, bukankah dia sebagai orang, yakni hubungan kita dengan dia adalah hubungan yang haram? Minta maaf. Sebab apa? Sebab dia bukan isteri kita. Tapi apabila sebut kalimah La ilaha illallah, bila kalimah, bila kita akad nikah, kan kita kata tazawwajtu, لا حول ولا قوة إلا بالله. تتوه إخواني من تمعه.
طيب jadi bila kalimah bila kita kahwin sebenarnya atas kalimah la ilaha illallah. طيب kenapa kita tak boleh nikah dengan orang kafir? Kenapa? Kenapa kita tak boleh melangsungkan perkahwinan dengan orang kafir? Sebab dia tak kata la ilaha illallah. Maka atas kalimah la ilaha illallah, atas kalimah la ilaha illallah, perkahwinan jadi sah. طيب sebab tu ikhwani, Al-Quran bagi saya sebelum kita tutup insyaAllah, nasihat saya banyakkan baca Al-Quran dan hafal. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut orang kafir dulu bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam baca Al-Quran, orang kafir tak suka. Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura." Wa idza qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala mewujudkan hijab. Allah Subhanahu wa taala mewujudkan penghalang supaya orang kafir tak tadabbur Al-Quran. Subhanallah. Sebab tu kebanyakan Al-Jahmiyah, Az-Zanadiqah, Ahlul Bid'ah, dia kalau kita tengok ikhwani, dia tak akan menjadikan Al-Quran hujah dia. Tak akan jadikan Al-Quran pegangan utama dia. Bila kita baca kitab Imam Ahmad, ingat tak? الرد على الزنادقة والجهمية بلا كتابات كتاب إمام أحمد أبكه حجة إمام أحمد sepanjang tempoh dia berdebat dengan Al-Jahmiyah, berdebat dengan Ibn Abi Duad, berdebat dengan Muhammad Ibn Sam'ani Al-Hanafi, bila dia berdebat dengan Muhammad Ibn Isa Al-Barghuth, Muhammad Ibn Riyah, kebanyakan Jahmiyah dan Mu'tazilah, bila mereka berdebat dengan Imam Ahmad rahimahullah, mereka bila nak gunakan Al-Quran, Al-Quran jadi hujah atas mereka. Sebab tu kita tengok sifatul, contoh besar, kenapa Jahmiyah kata Quran makhluk? Kenapa mereka memusuhi Al-Quran? Kenapa ikhwani mereka memusuhi Al-Quran? Kerana sebenarnya mereka nak kata Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada kalam. Mereka nak menafikan Allah bercakap, berkata-kata. Tapi oleh kerana Al-Quran menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala bercakap. Bahkan sifat yang paling indah sekali, sifat kemuliaan, sifat kelebihan Nabi Musa berbanding dengan nabi-nabi lain, kalimullah. Allah Subhanahu Wa Taala kata wa kallama Allah Musa taklima. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Bila Nabi Musa alaihi salam datang untuk berjumpa Allah Subhanahu wa taala, wa kallamahu rabbuh, Allah Subhanahu wa taala bercakap dengan Nabi Musa. Jadi antara sifat yang sangat indah yang ada pada Nabi Musa AS, ia terkelam, Allah bercakap dengan dia. Tapi oleh kerana Al-Jahmiyah, kerana mereka ini tidak boleh, Al-Jahmiyah tak boleh nak menafikan kalam Allah, maka mereka terus sasarkan Al-Quran keseluruhan. Maka mereka kata Al-Quran makhluk. Sebab mereka tak berani, mereka tak boleh. Kalau orang yang alim dalam Quran, dia tengok, dalam Quran banyak ayat. Masya Allah. Ikhwani nampak tak? Line okey tak insya Allah? Line. Baik. Jadi Al-Quran ikhwani banyak menegaskan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala bercakap. Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Qala ya Musa inni istafaytuka 'alan nas." إن اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين
الله سبحانه وتعالى كاتب، الله كاتب، وقال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. واهي موسى أكو تله ممله إنكاو ممله الله سبحانه وتعالى تله ممله نبي موسى كلم بهن أبو برسالاتي رسالة وبكلامي. نبي موسى عليه السلام كليم الله تبي جهمية هني يتهو القرآن منهبس كان مذهب أمريكا، القرآن ملنيا كان حجة أمريكا، ما كمريكا أكان كانت القرآن مخلوق دان كموديان مريكا أكان قونا أي متشابهات. طيب إخوة ثبتوا إخواني كنابا وكنا حف القرآن سبقيتو سنجات أوى القرآن سنجات أوى مؤمن سبب أوغان جهمية سبنانيا مريكا تأتريم تأنبئ القرآن تبي مريكا تأبراني نأترى القرآن مريكا تأبراني نأترى القرآن. سبتوا إخواني إنجان الله سبحانه وتعالى كتب إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. طيب إخواني ممكن سأجيب هدي دلوس بعد أورسانسكي إن شاء الله. جري إنجان إخواني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. بجله القرآن قرأنا القرآن أكن دتن هركيمات memberikan syafaat kepada orang yang baca. Iqra'ul Quran ikhwani wa tadabbaruhu insya-Allah. Baca Quran dan hafal dan tadabbur. Dan biarlah kita menyayangi Al-Quran. Jadikan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala kata, "You will arrive at your destination." طيب. Ikhwani طيب insya-Allah kita berhenti dulu. Mudah-mudahan insya-Allah kita jumpa lagi. Barakallahu fikum. Allahumma ij'al Al-Quran al-'azima nura sudurina wa rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ahzanina. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. والحمد لله.